Baru saja diumumkan menang PRK Dun Balakong semalam, Wong Siew Kee bersedia berkhidmat dengan membuat perancangan menyelesaikan masalah yang dihadapi penduduk di Dun itu. Antara yang menjadi tumpuan beliau adalah berkenaan kampung baru yang memerlukan tindakan segera dalam kerja-kerja menaik taraf infrastruktur yang telah lama tertangguh. Siew Kee, 32 tahun, memaklumkan kerja-kerja menaik taraf bakal diteruskan segera dengan kerjasama Jawatankuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK dan pihaknya telah mengenal pasti projek-projek terlibat menerusi maklum balas penduduk dan ketua kampung sepanjang tempoh berkempen. Isu-isu tempatan seperti projek pembentungan dan pembaikan jalan juga perlu diteruskan segera bagi keselesaan penduduk. PRK Dun Balakong menyaksikan Siew Kee menang dengan majoriti 18,533 undi apabila meraih 22,508 berbanding calon MCA Tan Chee Tiong yang hanya menerima 3,975 undi.